wasudurina walhinaa mithalina wa dhahabahu mu'mina wa umu'mina allahumma ja'alna min alladheena istami'una qaulan fiyattabi'una as-sunnah amin rabbil alamin okay baik terima kasih pada semua adik-adik yang sudi join pada malam ini ada lutfil hadi ada afzal ada hadi ada idham razli yang ni rasa macam first time kita jumpa ni idham boleh buka kamera tak idham kita mungkin first time jumpa hari ini belik. Really? Ayuh, yes. alhamdulillah. Ana Idham. Idham dengan dengan ustaz mana sebelum ni? Dengan uh, dengan group mana? Saya. saya memang first time saya. Oh, first time. Hmm. Idham first time join. Okey. Nur Adlina dengan ustaz mana? Ah, uh, sebelum ni dengan ustaz, ustaz Dr. Azrul. Dr. Azrul. Okey. Ada wasana pada semua. sikit demi sikit nanti kita akan ada lah ramai lagi sahabat-sahabat yang join. Eh uh, Lutfin Hadi tadi rasanya dia masuk dengan uh, account telaga biru eh. Tadi nampak gaya eh. Tiba-tiba nampak telaga biru is joining. <laughs> <Okay>. <laughs> salam Salekon. Salam, salam. Salam, <laughs> <laughs> Okey, baik. Terima kasih ada sekalian sudi so, luangkan masa untuk kita. Okey, ada Hadi juga ni, Hadi. Hadi ya, tu. Ya, Ustaz. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi. Alhamdulillah. Allah. Apa khabar Ustaz? Baik eh. Baik, alhamdulillah sihat. Hadi alhamdulillah. dekat mana ni? Tengah menghafuzan ke? Eh, dah, dah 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 dekat UPM. <laughs> dekat UPM. Okay. Setiap kali kita buat usrah hadis sentiasa dia akan ada aktiviti belajar itu Masya Allah. Ini antara benda yang kita inspire adalah dengan hadis. Masya Allah. Terima kasih hadith, ya Eh. pada malam ni. Okay baik. Uh, uh, Alhamdulillah bersyukur pada Allah. Kita berjumpa sekali lagi hari ini. Dan ahla wassalam juga pada idham yang mungkin pertama sekali uh, pertama kali jumpa. Dan pertama kali kita jumpa idham pada hari ini. Kita meraihkan idham. Uh, hari ini kita akan bincangkan ilham untuk maklumat ilham dan semua sahabat-sahabat sekalian, adik-adik sekalian. Kita akan berbincang berkenaan dengan ashabus sabt. Okey. Ataupun kita katakan golongan-golongan pendosa pada hari Sabtu. Okey, nama kisah yang kita akan bincang pada hari ini adalah berkenaan dengan golongan-golongan pendosa pada hari Sabtu. Uh, dan ana rasa adik-adik semua dah biasa dengar kot dengan cerita ni. Sebelum tu Idham, Idham daripada mana? Belajar di mana? <coughs> apa ah, nama kalau ikutkan saya yang saya yang paling tak patut lah join grup ni sebab saya bukan siswa lagi dah Oh tahun Nidah dah grad, ah. grad tahun lepas Grad tahun lepas Daripada mana? You mana? Ah, saya belajar kat luar negara Di mana? Ah, Korea Selatan Korea Masya Allah Belajar di Korea nah, Bidang hmm. apa tu? Di di Korea? Uh, Engin. ah, software Engineering software engineering Masya Allah macam mana berminat nak masuk KTS ni tiba-tiba hanya ha. saya apa, apa <laughs> <ni>? <laughs> okay. Ah, kalau ikut kan mula tahun ni lah so, mula waktu ni saya mula, mula baca buku so mm -hmm. uh, dalam banyak-banyak buku yang saya baca tu saya baca-baca macam, -macam topik lah dan antara topik yang antara buku yang saya rasa best juga uh, memang buku daripada Ustaz Syahri sendiri kan dan hmm. daripada situlah situ lah saya mula tahu ni senti, dan sebagainya Mula follow Facebook And then saya baru tahu adalah KTS ni So saya tahu KTS pun dah dalam waktu KTS dah mula Dah yeah. banyak bulan mula kan So yang ni saya join setiap tapi juga last time katanya so, Oh ya lah betul lah saya mana tak, tak apa tak apa Alhamdulillah Saya rasa ini rahmat daripada Allah SWT kita berjumpa malam ni Daham Jadi uh, software engineering di Korea eh. Sekarang di Malaysia lah ni ke di Korea ni? Malaysia di Malaysia eh? alhamdulillah. Kan hmm. <coughs> senang kita nak jumpa <coughs> apa pelajar-pelajar daripada Korea. Okay, kita ada pelajar Indonesia Lutil Hadi ni. <laughs> Indonesia pun ada. Kan? Uh, saya pernah uh, kalau luar negara ni saya pernah pergi ke Beijing. Kita pernah buat uh, kelas tadabbur dekat sana. dengan Ustaz Syahri pergi ke Beijing. Uh, kebetulan memang pelajar-pelajar kat sana memang berminat untuk uh, mengadakan kelas tadabbur. Maka kami pergi selama seminggu di sana. Dan berkampung untuk menghabiskan surah Yusuf lebih kurang dalam 3 hari lah masa tu. So 3 hari menamatkan 110 ayat surah Yusuf. Jadi memang berkampung lah. Memang saya nampak best lah semangat, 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 semangat pelajar luar negara ni. Luar biasa lah terhadap tadabbur. Saya sangat-sangat inspired lah dengan mereka. Dekat sana mungkin, kalau di Korea sini macam mana dia? Hang? Uh, orang kata benda dari sudut kemudahan untuk mendapatkan rujukan dari sudut agama dan sebagainya mudah ke di sana, di Korea tu. Uh, macam kadang pada pendapat saya lah uh, hmm. kita tahu kat Jepun pun ada je orang Muslim Jepun, kat Korea pun ada orang Muslim Korea kan. Tapi uh, uh -huh. untuk dari segi komuniti Jepun saya tak tahu berapa ramai Tapi kalau komuniti Muslim dekat Korea tu sangat-sangat kecil lah. Yeah. Uh, jadi dari segi uh -huh. nak kata rujukan tu saya rasa sangat susah. Uh, saya, pada pendapat saya uh, saya lima tahun kat Korea jadi lebih kepada community Islam sesama kami Malaysia lah program dengan masjid di Korea pun ada tapi kebanyakannya ada juga program usrah dan sebagainya tapi itu di kalangan di kalangan kami lah Malaysia. Alhamdulillah. Eh? Sebab kalau di Beijing dulu memang dia orang terpaksa bukanlah kata boleh katakan sampai terpaksa lah sebab dekat dekat Beijing dekat China dia punya komuniti muslim memang ada yang masyarakat Xinjiang tu kan kita pernah dengar kan Xinjiang kan ah, masyarakat Xinjiang ni dia adalah golongan yang tertindas di China walaupun dia orang muslim tapi dia orang sangat tertindas di China jadi menyebabkan dia orang kata benda kalau kita nak dapatkan sumber rujukan dekat sana tu sangat-sangat susah sangat susah jadi macam banyaklah bergilir ustaz-ustaz Malaysia ni akan pergi ke Beijing dulu setiap bulan ke setiap dua bulan sekali akan ada ustaz-ustaz pergi ke Beijing untuk untuk tujuan utamanya adalah untuk meneruskan siri-siri pengisian kepada pelajar-pelajar Malaysia dekat sana So ini antara cabaran lah orang yang belajar kat luar negara So Alhamdulillah kita ada Idham pada hari ini Terima kasih Idham kerana sudi menyatakan kesudian untuk uh, Bersama-sama dengan KTS Okay baik tanpa panjangkan kalam Kita target hari ini sejam lah paling lama InsyaAllah kita berkongsi pada hari ini Dan seperti mana biasa Idham Sebab yang lain ni dah biasa lah dengan, dengan macam mana corak KTS Okey uh, Seperti mana biasa uh, Dia bukan sesi saya akan berkongsi satu hala Biasa saya akan mulakan sesi perkongsian ni dengan meminta dengan minta bagi uh, minta bagi insight dulu uh, minta bagi pendapat ataupun apa yang uh, ada di semua tahu tentang kisah ashabus sabt okey tentang kisah uh, pendosa pendu pada hari Sabtu ni so bagi dulu insight yang korang semua tahu then lepas tu saya akan cuba top up mana yang saya rasa perlu saya akan top up lah Okay. Dan biasa kita akan buat open je. Kita tidak akan ada satu formality. Okay, siapa nak start dulu nombor satu, nombor dua tak. Siapa yang nak bersuara, dia cakap je. Apa yang ditahu tentang Ashabus Sabt. Okay. Ashabu Sabt. Okay. Sebelum tu, saya bagi tahu asas perbincangan kita pada hari ini. Kita akan banyak tengok uh, cerita Ashabus Sabt ini adalah daripada surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf ayat 163. Ya ke 163. Okey, ayat 163 hingga 166. Okey. Surah Al-A'raf ayat 163 hingga 166. Ini asas yang kita akan bincangkan pada hari ini. So perbincangan kita akan banyak seputar ayat inilah Surah Al-A'raf ayat 163 hingga 166. Okey, baik. Okey, siapa nak mulakan dulu? Ah ha, sesiapa sahaja. Apa yang korang tahu termasuk Adlinai Uh, apa yang korang tahu, sahabat-sahabat uh, sahabat -sahabat ada sekalian tahu tentang kisah pendosa-pendosa uh, pada hari Sabtu. Ni. Ada sesiapa yang nak kongsikan tak? Apa yang dia tahu dulu. Dan kita akan bincang dah ataupun kita akan tadabukan satu persatu ayat lah daripada ayat yang kita bincang atau ayat yang saya sebutkan tadi. Apa yang korang tahu tentang kisah ni dulu? Boleh kongsikan dengan saya tak? Dia biasa kalau siapa jadi orang pertama ni okey lah. Dia akan dapat poin tu dia, dia beritahu dulu. So poinnya tak diculik oleh orang lain terlebih dahulu <laughs> Silakan okay. ah, Nampak gaya Afzal tu dah ambil langkah selamat tu Silakan Afzal Cantik lah kamera kan? Ni guna iPhone 13 ke? 13 eh, tak, guna, tak guna laptop ke? Eh. Tak ingat ke cinematic punya pre, uh, apa, features untuk untuk iPhone 13 bukan eh? <laughs> okay silakan Afzal Ni apa yang saya tahu kan dalam surah ni eh, start, kan? Uh -huh. Uh, macam kalau contoh dalam surah Al-Araf ni uh -huh. ayat yang ke-163 hingga 166 uh -huh. apa yang saya tahu dalam kisah ni dia, dia dia satu ujian yang Allah hadirkan kepada satu bani bani Israel uh -huh. pada satu zaman yang dululah kan uh -huh. pada ketika itu mereka ni berada di bahampiran dengan satu kamp ataupun di bahampiran dengan laut dalam uh -huh. ayat tu menceritakan berada ada di ha bahampiran dengan laut uh -huh kalau kita biasa kan kalau kita kata dengan berada di hampir dengan laut maka sumber pencarian utama kita adalah benda laut kan sebab dia cerita dalam Al-Quran tu mereka ni memang dekat dengan laut jadi benda yang pertama mereka ni peluang pekerjaan mereka adalah mencari hasil laut tapi apabila mereka ni diuji kan ya, diuji di mana Allah meletakkan satu hari hari Sabtu mereka tidak boleh bekerja saya. mereka tidak boleh bekerja pada hari Sabtu. Hari lain mereka dibenarkan bekerja tapi hari Sabtu mereka tak dibenarkan bekerja. Tapi ujian Allah pada zaman tuan zaman tu syariat pada waktu tu dan ujian Allah juga ikan-ikan yang datang pada waktu tu seperti apa ni seperti nampak di permukaan-permukaan air. Nak kata banyaklah kan kita boleh a uh, ambil maksud adalah ikan tu sangat banyak. Ada di permukaan-permukaan air. Uh -huh. sangat banyak dan uh, pada hari itulah Mekki diuji. Di diuji mana? mereka nak takat ikan ke, Mereka nak nak buat amal kan? Sebab pada hari lain ikan tak ada. Dia satu ujian yang agak pelik lah kan. Ni uh, uh, 163 lah kan. Macam 164 pula. Dia menceritakan tentang uh, umat di antara ada umat di antara waktu tu, ada satu golongan ni mereka ni menegur orang-orang yang buat salah tu kan orang-orang yang silap dalam uh, dalam apa ni <coughs> ujian tak ada juga yang pergi menangkap ikan pada hari Sabtu ada satu golongan ni mereka ni mengambil tanggungjawab untuk menegur orang-orang yang buat salah tu patut ada satu golongan lagi satu golongan lagi mereka mengatakan kepada mengatakan kepada golongan yang yang pertama tadi kan golongan yang pertama ni mereka kata kenapa kamu nak tegur orang-orang yang Memang sah, mereka ni akan dihina ataupun Mereka nantap. ni memang akan diazab oleh Allah Tapi apa yang jawapan yang menarik yang kita tengok dari uh, Gulangan pertama tadi, mereka kata supaya uh, Agar kami mempunyai alasan lepas tanggungjawab kami pada Tuhanmu Dan agar mereka ni bertakuan, meletakkan harapan Supaya mereka ni bertakuan walaupun sejak mana mereka bagi Tuhan Di sini kita boleh tengok uh, ada Tiga golongan Tiga golongan Yang berada waktu Tuhan Satu golongan Mana golongan itu Mereka telah melakukan kesalahan Mereka telah menangkap ikan Golongan kedua adalah Mereka ni Menegur orang-orang yang buat salah Dan golongan tiga ni Mereka ni adalah golongan yang baik Tapi mereka Tak menegur orang, -orang yang Buat salah Betul kan Ustaz? Uh -huh. Tiga golongan Okay Lepas tu uh, ayat 165 Allah kata Maka mereka dilupakan Maka mereka melupakan apa yang diperingatkan kepada mereka Golongan hmm. yang buat salah tadi mereka melupakan Apa yang diceritakan oleh golongan yang yang menegur mereka tu Dan uh, kami selamatkan orang, orang yang larang mereka Larang orang yang berbuat jahat dan kami timpakan kepada orang, -orang zalim Sisa yang keras disebabkan mereka berbuat fasil Allah kata dalam ayat ni Allah selamatkan orang-orang yang menegur. Menegur satu golongan yang tegur baik ni. Allah kata Allah selamatkan mereka ni daripada seksaan Allah. Seksaan dalam ayat 166. Tapi dalam ayat ni ada dua pendapat ni saya tahu. Pendapat yang yang zalim tu kan. Orang-orang zalim itu kami akan seksa mereka dengan azab yang pedih. Ada satu pendapat yang mengatakan orang zalim tu termasuk orang-orang yang baik tapi mereka tak menegur kepada kesalahan. Uh, ada satu pendapat lagi mengatakan mereka ni uh, kata dibiarkan maknanya uh, mereka akan timbang pahala mereka dengan dosa mereka mana banyak jadi mereka akan dipilih uh, berdasarkan itu kan. Nah, uh. itu dua pendapat yang Ustaz kan. Dua yeah, pendapat yeah, kata, satu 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 pendapat mengatakan mereka ni termasuk daripada golongan-golongan orang yang zalim, golongan orang yang termasuk orang-orang yang buat jahat juga. Termasuk. Uh -huh. Dan uh, ayat 66 itu mereka ni bersikap sombong terhadap segala apa yang dilarang maka kami jadikanlah mereka menjadi kera yang mereka disumpah menjadi kera itu itu secara pengetahuan saya lah tentang ayat Ashabul asad di baik baik terima kasih dia afzal tadi dia sapu semua ayat tu dahsyat <laughs> barakallahu fiqh. terima kasih pada afzal kerana membentangkan dengan detail cerita mengenai Ashabus Sab uh, daripada ayat 163 sampai 166. Okey, selain apa yang Afzal cerita tadi, ada tak sesiapa yang nak tambah dulu? Sebelum kita pergi detail sebab saya punya fokus malam ni lebih kepada nak bawa benda yang jarang-jarang kita fikir tentang kisah ni. Okey, benda-benda yang jarang-jarang kita fikir. Bukanlah kata saya bawa benda yang baru, tidak. Tapi sisi pandang yang mungkin kita jarang berikan perhatian terhadap kisah yang Allah rakamkan daripada 163 sampai 166 surah Al-A'raf ini. Okey, hadi lutfil hadi kat dalam dalam usrah kita ada hada hadani. Ada dua orang pemberi hidayah kat sini. <laughs> lutfil hadi ada hadi, okey ada idham, okey Adlina kok ada nak tambah? Apa yang tak disebut lagi oleh Afzal ataupun ada nak tambah sedikit fakta yang Afzal bentangkan tadi? Sesiapa? Okey. Ada tak? Saya cuba boleh Ustaz? Silakan, silakan Ida Ham hmm. uh, Ni saya tak pastilah apa tema yang Ustaz nak sampaikan ataupun mungkin uh -huh. daripada kronologi kisah ni apa yang uh, pada saya lah mungkin ni tema utama mungkin saya betul mungkin saya silap lah tapi pada, uh -huh. pada saya mungkin sebab ni juga yang saya terkesan uh, dia berkenaan dengan apa yang, yang boleh kita nampak, apa yang boleh kita belajar uh, kisah ni juga tentang Allah menguji Uh, golongan menguji manusia untuk macam uh, mana untuk Allah hadikan ujian untuk membuktikan sama ada kita ni orang fasik ataupun atau bukanlah. Jadi macam mana yang dicerit dicerit diceritakan tadi oleh Afzal, jadi Bani Israel ni di Allah uh, apa bagi larangan hari Sabtu jangan tak ikan dan sebagainya. Jadi uh, ujian ni untuk uh, inilah untuk membuktikan sama ada orang ni golongan uh, fasik atau tidak. Itu yang pertamalah uh, berkenaan dengan yang tema yang saya nampak ni tentang uh, Pembuktian sama ada kita orang fasik atau tak. Yang hmm. keduanya pada pendapat saya uh, macam disebut tadi juga ada tiga, tiga golongan. Yang pertama uh, orang yang buat dosa pada hari Sabtu. Yang kedua golongan yang berdakwah. Dan yang ketiganya uh, orang yang mengecam pendakwah bukan? Jadi hmm. uh, ni, ni tema yang kedua lah. So tema kedua ni pada pendapat saya uh, ni mungkin pengajarannya lah sebab kita tahu at the end of the story uh, yang diazab ialah orang yang yang lengkap ikhlah kan, kan, kan golongan pertama yang buat dosa hari satu uh -huh. uh, yang tentang kecam pendakwa tu saya rasa tak dinyatakan tak dinyatakan dalam ayat Quran tapi uh, yang golongan pertama tu di di azab maksudnya uh, kita tahulah uh, walaupun hasil uh, usaha dakwah golongan pendakwah tu tidak membuahkan hasil pun sebab walaupun telah didakwahkan tapi diorang tetap melakukan kerja tu jadi uh, pengajarannya kepada kita Uh, jadilah kita golongan yang sentiasa menyuruh kepada dakwah dan mencegah kemungkaran. So dua tema tu lah pada saya tentang golongan fasik dan juga uh, kepada ya, seruan kepada diri kita lah. Betul. <tuh>. Baik maksudnya terima kasih pada Idham yang mengkonsepkan semula apa cerita ni sebab bila Idham sebut tema itu antara benda yang sangat bagus bila kita membaca satu ayat dengan kita meletakkan dia pada tema-tema yang tertentu supaya kita mudah nak faham. Ini antara tips yang bagus lah. Dan saya sangat fully suggest pada adik sekalian kalau nak go deep kepada tadabur, kena biasakan dengan dengan istilah kita kita cari wahdah maudhu'iyah. Apa yang dipanggil sebagai kesatuan tema kepada apa yang kita nak baca kepada satu-satu kisah tu. istilahnya dalam bahasa Arab wahdah maudhu'iyah. Okey, wahdah maudhu'iyah, kesatuan tema kepada apa yang kita bincangkan. Jadi betul dari sudut Allah nak uji, Allah bagi satu ujian untuk nak menilai orang tu fasik ataupun tidak dan Allah ajarkan kita pada kita tentang wujudnya pecahan-pecahan golongan dalam satu kaum. Ini satu penting ah yang sangat penting untuk kita realize. Maksudnya ini menggambarkan kita hidup kat dunia ni penuh dengan warna-warni tau ada, ada sekalian. Dia tidaklah satu hidup kat dunia ni satu type je manusia ni. Semua nak ajak buat baik. Semuanya juruh kata Kelatek, juruh belaka. Nak tidak semua jadi baik belaka dia mesti akan ada corak yang berbeza-beza. Okey. Lalu kita pada saat ini walaupun dengan corak yang berbeza-beza kita berfikir itu dengan rentak kehidupan yang berbeza kita pilih cara jalan hidup yang bagaimana? Ha. So, antara benda kita akan belajar lepas ni. Okey, sebelum tu sebelum tu sebab nama pun klinik kan. Jadi saya tak nak saya tak nak masuk dulu poin itu. Saya nak biar dia, dia semua kongsi dulu. Insight apa-apa saja tentang kisah ni. Okey, kita dah Idham dah dah berbicara, Afzal pun dah berbicara kita tiga lagi Adlina ada dengan Hadani dua orang pemberi hidayah belum lagi ya, memang pemberi hidayah, tu, hidayah ni memang biasa dia bagi lala sekali ya. ha, dia bagi seolah-olah macam ada wahyu turunlah <laughs> okey silakan Adlina jangan jangan rasa segan-segan silu eh untuk bersuara silakan Adlina kalau ada insight anything uh, apa yang saya faham uh, yang saya tahu pasal kisah ni uh, sama macam apa yang Saudara Afzal dah sebutkan tadi uh -huh. Cuman apa yang Yang, uh, yang lain lah Yang saya nampak pada kisah ni Sebenarnya uh, dia dekat dengan uh, Kehidupan kita hari ni uh -huh. uh, Terutamanya dalam uh, Golongan yang kedua tu Orang yang memberi dakwah tu uh -huh. pada, Kalau kita nampak Hari ni uh, uh, Kita nampak Orang yang memberi dakwah ni uh, Dia uh, Banyak Banyaklah dia punya cabaran dia Antara salah satunya yang Yang utama adalah Dakwah dia tak diterima hmm. Jadi um, Benda tu pentinglah Untuk para-para pendakwah -para Tak kisah siapa saja pun Untuk mengambil imbrah lah Dalam kisah ni ha. Itu hmm. apa yang saya faham okay, Terima kasih Adlina Which mean Adlina nampak daripada Perspektif refleksi lah ha, Tentang kehidupan kita ni kan Maksudnya walau apa juga Keadaan sekalipun usaha nak dakwah tu kena ada. Ha, itu Adina punya insight. Okey. Lutfil Hadi. Hadi ada tak? Nak tambah? Uh, ya Ustaz. Kita tambah sikit lah sebab rakan-rakan uh, lain dah uh, memberikan pandangan point of view masing-masing. Mati Cuma yeah. saya lihat daripada ayat ni sentiasa relevan lah hingga ke akhir zaman ni. Kita lihat bagaimana kita melakukan tipu helah ni untuk kita nak tahu bahawa benda tu salah tapi sebabkan kita nak kita nampak kita buat tipu helah untuk kita nak kita nak menipu Tuhan sebenarnya. Ha tapi sebenarnya benda tu memang salah pun. Contoh kita nampak kita ambil ibrah daripada ashabus sabti ni kan. Mereka diberi ujian yang mana ikan tu datang datang sendiri, okey yang mana mereka tak tak perlu nak bersusah payah macam hari-hari lain. Tiba-tiba pada tetapi ketika pada ikan tu banyak Allah perintahkan uh, mereka supaya uh, pada pada hari itu hanya khusus untuk beribadah. Uh, tetapi mereka yang mereka bijak. Kadang kita ni manusia kita ingat kita bijak daripada Tuhan. Kita pasang pancing, kita pasang apa bubu, kita pasang perangkap, kita buat uh, apa macam apa alur untuk ikan telalu. Bila, bila yeah. dah bila dia dah penuh, lepas tu lepas tu kononnya kita kita cakaplah kita tak kami tak ini kami tak menangkap ikan kami hanya lepas tu nanti bila hari Sabtu bila habis hari Sabtu datang hari Ahad mereka collect boleh uh, mereka collect uh, so jadi ini satu yang kita nampak pada hari ini sentiasa relevanlah sebab macam-macam cara salah satu yang kita lihat pada akhir zaman ni yang relevan bagaimana kita cuba nak menormalisasikan perkara-perkara yang haram tu contoh kita memberikan satu penjenamaan nama semula contoh kepada uh, kepada nak kita tidak namakan kita tidak namakan arak tu sebagai satu benda yang arak, tapi kita menormalisasikan satu perkara-perkara macam arak perkara, tu dengan satu benda yang kita rasa eh biasa saja antara apa pun. Ya. Ha, tapi sebenarnya benda tu boleh dia Tapi sebenarnya benda tu kita cuba nak kita cuba nak menjadikan benda tu biasa. Tapi sebenarnya kita, pusing macam mana pun benda tu memang tak boleh. Allah kata memang tak boleh dah. Ha, itu yang pertama lah. Yang kedua ni. Cuma yang kedua ni nak minta Ustaz nanti uh, Mungkin jelaskan Kenapa kera? Kenapa bukan lembu ke? Uh, <laughs> minta maaf babi ke? Khinzir ke? Ataupun ke, kenapa bukan Suatu binatang yang kita nampak Kita rasa lebih hina anjing ke? Kenapa mesti kera? Ha, itu je lah Ustaz Allah maaf Jatak khair Terima kasih pada Hadi Puan yang menarik yang saya sendiri yang macam Rasa satu insight baru lah Bila mana uh, Hadi tadi tambah dari sudut Uh, kita seolah-olah orang kata benda berhelah dalam nak membenarkan perkara-perkara keduniaan pada hari ini sedangkan kita sedang melakukan perkara yang uh, menunjukkan kita tak taat pada Allah sebenarnya tapi dengan kita nak berhelah tu konon-kononnya aku tak buat pun tapi sebenarnya kita buat uh, dan inilah yang dikatakan antaranya kita sebutkan sebagai talbis iblis belitan iblis iaitu syaitan ni kadang-kadang dia tak akan menyebabkan kita rasa teru, uh, dia tak akan buat kita terus buat benda salah. Tapi kadang-kadang kita buat perkara yang sedikit-sedikit nampak salah dia, dia perhiaskan benda tu sampailah kita berjinak-jinak untuk nak buat benda yang salah betul-betul. Uh, kita namakan proses ini sebagai proses tazyin. Okey dalam belitan iblis kita namakan sebagai tazyin dia macam memperindahkan perbuatan-perbuatan yang susu yang pada asalnya tak ada salah apa-apa pun tapi kita dah mula berjinak sedikit demi sedikit kerana tazyin syaitan itu berlaku dia perindahkan perbuatan kita lama kelamaan dia berjinak kepada benda yang salah betul-betul mula-mula -betul. ha, helah lepas tu Tuan puan sangat apa adik sini dia akan dia berganjak kepada mana dia berganjak kepada penipuan pula selepas tu helah mula-mula tawriah dulu lepas tu kadzib dia jadi pendusta betul-betul Hati-hatilah. Hari ini helah boleh. Tapi helah dalam agama hari ini dibenar, dibenarkan semata-mata kerana untuk nak mengelakkan mudarat berlaku kepada agama. Kan sebab dalam sirah Nabi pun pernah sekali sahabat. Saya rasa pernah dengar pun kisah ni kan. Pernah sekali sahabat ni bila Nabi berhijrah kan kebetulan pada waktu itu kan ada sahabat nampak Nabi lalu dekat road tu. Lalu bila mana sahabat dia tahu Nabi pernah Nabi betul-betul lalu dekat road ni, Maka tiba-tiba datang orang nak kejar Nabi tu Dia tanya, ada tak Nabi lalu dekat kawasan ni tadi Yang eh, kepada orang yang nampak tu tadi Lalu pada waktu itu Dia alihkan sikit dia punya badan Masa dia nampak Nabi tu Kedudukannya begini Dia nampak Nabi lalu depan dia Lalu bila ada orang tanya kat dia Ada tak Nabi lalu dekat depan kau tadi Dia pun alih badan dia Setakat aku duduk macam ni Aku tak nampak lagi Nabi lalu depan ni ha, dia, dia, dia berhelah pada waktu itu. Sebab dia tahu yang duduk kejar ni untuk nak memberikan kemudaratan kepada Nabi. Maka dia, dia helah sikit. Ha, helah dekat situ dibenarkanlah semata-mata untuk nak mengelakkan kemudaratan kepada agama berlaku. Tapi helah ni sebolehnya dielakkan sebenarnya. Sebab dia seolah-olah akan sedikit demi sedikit mendekati kepada penipuan. Ha, kalau ah, orang yang... macam, dia macam dah lambat Ustaz. Bila tanya, eh kat mana? On the way, on the way. Kejap, on the way. <laughs> betul? Kalau kita nak refleksikan dalam norma hari ni, on the way, on the way lah. Padahal on the way tu bau bingkah bangun daripada kata. Baru tolak selimut. Yeah. Belum on the way bukan dah bergerak betul pun. Baru tolak selimut. Ha, on the way pada hari ni lah. Ha, memang betul on the way pun. Ha, dalam perjalanan betul lah tu. Memang permulaan perjalanan sebenarnya. Okay, baik. Hadi, Lutfil Hadi, ada lagi tak nak tambah? Uh, saya ada tambahan sedikit ya kot, uh, saya tertarik dengan ayat 165. Uh, hmm. Sebabnya uh, saya ada satu pembacaan tentang kisah Nabi Adam AS. Uh -huh. so, bila saya tengok uh, perkataan di sini, Falam So bila tertanya-tanya, uh, dia ada dua keadaan yang di mana Nabi Adam dia terlupa akan pesanan hmm. Allah Subhanahu Wa tapi yang menarik yang dalam ayat 165 ni hmm. uh, hmm. fa lamanasu matukir dia maka ketika mereka melupakan dia seakan-akan uh, jasad bukan jasad yang sama lah seakan-akan manusia yang uh, manusia entiti manusia yang sama hmm. tetapi dia ada dua perbezaan yang uh, outcome yang berbeza pada yang satu itu terlupa dan bertaubat iaitu Nabi Adam alaihissalam tapi pada golongan ini mereka ni unik sebabnya mereka sendiri yang memilih untuk melupakan uh, me kiranya peringatan tu ada, dan saya tertarik dengan keterkaitan dengan ayat 172 kalau tak silap saya, mm -hmm. yang di mana adanya penegasan uh, kepada tauhid kita, janganlah nak 50-50 yang dekat sini dekat sini, uh, nak masuk syurga uh, betul ke? nak masuk syurga ke tengah-tengah je, nak masuk neraka ke, ke macam mana, ke tengah-tengah je so, sebab mm -hmm. kita tengok, uh, saya tengok surah Al-A'raf ini dia turun tak kala peristiwa ta'if Jadi ini mungkin Menjadi satu motivasi kepada Nabi Surah menjadi motivasi kepada Nabi Jadi itulah antara poin yang saya boleh Kaitkan dan boleh kongsikan kepada semua Wallah Menarik. Bila kembali kepada apa nama surah yang asalkan Al-A'raf kan Al-A'raf ni kan kita tahu Ashabul A'raf ni adalah golongan pertengahan Dia berada kat satu tempat yang sangat tinggi Dan mereka ni disebut sebagai golongan pertengahan nak ke syurga pun dia nak tapi dia pun tak tak, tak dapat nak tentukan betul-betul ke dia tak nak masuk neraka sebenarnya so nak kata dia dekat tengah-tengah betul dia bila-bila masa dia boleh jatuh kat salah satu tempat di antara kedua-dua ni jadi betul lah dia macam ada seolah-olah penegasan akidah dan tauhid di sini iaitu kita kena buat satu decision yang bertepatan sebab kenapa ada wujud tiga golongan Supposedly ni kita akan nampak relevannya dua golongan jelah perlu wujud kan pihak yang benar pihak yang tak benar tapi dalam cerita Ashabu Sabti ni kita akan nampak ada tiga golongan. Iaitu tiga golongan ni yang golongan ketiga tu adalah mereka yang mencela perbuatan dakwah. Dia tak buat seperti mana Ashabu Sabti buat. Tapi dia mencela dakwah Nabi-Nabi pada waktu itu. Dan tadi Afzal ada bakitkan satu, satu persoalan yang sangat penting. Iaitu kenapa golongan ketiga ni tak dinyatakan mereka ni diadab ataupun tidak kalau kita nampak dengan jelas dalam ayat ni golongan yang ashabus sabtina yang pergi menangkap ikan pada hari Sabtu tu je yang diazab. Tapi golongan ketiga ni apa yang berlaku? Kan? Jadi ini yang juga ada kaitan dengan dengan ashabul A'ra seolah-olah Allah nak bagi tahu uh, golongan ketiga ni adalah golongan pertengahan. Dia tak buat tapi dia duduk cela kepada dia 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 cela nabi-nabi nabi-nabi pula pendakwah-pendakwah pada waktu itu. Ada uh, cela. Jadi Allah Subhanahuwataala Saya bagi jawapanlah kepada persoalan Afzal tadi. Allah tak azab mereka ni So memang tak dinyatakan dengan jelas pun Allah azab mereka ni So kenapa Allah tak perlihatkan kepada kita Allah azab mereka ni Sebab Allah nak bagi tahu dan Allah nak bagi pengajaran Sebab bila mereka kat pertengahan Mestilah mereka memerlukan sesuatu proof dan bukti Untuk mereka nak buat keputusan di pihak manakah mereka nak berpihak Kan? Kepada siapa yang dia nak berpihak Maka bila Allah azab ashabus sabti iaitu mereka yang menangkap ikan tu tapi tak mengadab mereka jelaslah apa yang diseru oleh pendakwah-pendakwah uh, itu adalah seruan yang betul maka kamu tak boleh nak uh, nak apa nak, nak nak, nak apa nak jadi orang tengah kamu kena decide nak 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 sama-sama dengan pendakwah tu ke ataupun kamu nak bersama-sama dengan dengan orang yang menangkap ikan so bila Allah azab pengangkat ikan maka Allah dah bagi satu crystal clear punya decision So should be kau tak boleh cela pendakwah tu kau kena bersama dengan dia sebab kau tadi tak bersama dengan penangkap ikan tapi kau dok cela pula uh, apa kau dok cela pula pendakwah-pendakwah ni. So make decision. So dalam isu kita berakidah hari ni jangan kita main atas pagar. Sebab atas pagar ni memang sangat bahaya. Kebanyakannya adalah satu situasi yang banyaknya lebih kepada kemudaratan. Okey. Sedangkan dalam kawaidul fiqh dia ada menyebutkan satu kawaid ni dia mengatakan Ida shtamal halal wal haram, guli haram. Okay, bila mana bercampur di antara halal dengan apa halal dengan haram. Walaupun kalau ikutkan dia punya balance, kalau ikut ni kan dia punya komposisi tu halal dengan haram tu nampak balance, tapi dalam kawat idul fiqh asal ada haram dalam halal, guli haram akan dimenangkan perkara-perkara yang haram. Ah, jadi nak katanya kalau kita golongan pertengahan, dan halal pun kita nak buat yang haram pun kita rasa duk kita duk berat juga tu. Tapi kalau was ada benda yang buruk tu dekat situ, automatik dalam Kawan Idul fiqh mengatakan memang akan menang kepada yang haram. Kita akan berpihak lebih kepada yang haram. So itulah sangat bahaya menjadi golongan pertengahan. Sebab tu awal-awal lagi kalau kita baca surah al-baqarah, kita akan baca satu ayat ni a'udzubillahi minasyaitanirrajim wa la talbisul haqqo bil batil. Kan? tidak akan pernah sekali-kali bercampur di antara hak dan yang batil. So golongan ketiga adalah golongan yang cuba nak apa nak meromantikkan keadaan pada waktu itu. So dia tidak menyalahkan terus kepada pihak yang pertama, dia serang pula pihak yang kedua, lalu dia di golongan pertengahan. Nampak tak? So Allah kata tak boleh, kamu tak boleh nak campur adukkan kedua-dua perkara. Ini. You must make decision Dan decision itu perlulah berpihak kepada al-haq Tak boleh kita nak campur andukkan dengan perkara-perkara yang batil So once ada perkara batil dalam hak Memang dia akan jadi masalah pada waktu itu Jelas tak? Okay So ini antara pengajaran penting So bagi orang yang belajar Dia tidak boleh jadi lagi timbul perasaan ragu Kepada apa yang dia nak pegang khususnya melibatkan kebenaran So orang yang belajar sepatutnya dia ada firm dia ada satu, orang kata mana, ada satu uh, keputusan yang kukuh yang dia buat dalam kehidupan dia. dia. Dia jauh daripada perasaan was-was, ragu-ragu, uh, tidak tahu hal yang tuju, dia bukan orang yang sebegini. Orang yang belajar mesti dia kena ada direction dan dia kena ada satu keputusan yang firm yang dia pegang dalam kehidupan dia. So itu antara benda pertama saya nak kongsikan. Okay. Yang kedua dia sekalian, jelas berdasarkan kisah ni adik-adik, kalau adik semua perasan Berdasarkan ayat yang ke-6 Satu je saya tengok ayat ke apa ya. Ayat 1 6 Kalau adik semua perasan kan Allah kata apa tau dalam ayat ni Anjainalladhina yanhauna anisuk Allah kata Allah jayakan siapa Allah selamatkan siapa dalam ayat ni Alladhina yanhauna Yang melarang Anisuk Yang melarang orang-orang melakukan Perbuatan-perbuatan jahat kan? Ada tak Allah sebut dalam ayat ni Allah selamatkan orang-orang yang mengubah orang-orang yang buat jahat tu jadi baik. Kalau kita perasan ayat ni Allah tidak bicarakan dalam bentuk uh, orang kata apa ni result. Tapi Allah sedang berbicara tentang proses dan effort dalam ayat ni. So Allah menyelamatkan dan memberi kejayaan kepada orang yang bukan dapat result yang baik. Tapi Allah memberi jaminan hanya sekadar melaburkan sedikit usaha nak ajak orang buat baik, dekat situ sudah ada jaminan kejayaan dan keselamatan Allah berikan kepada mereka. Sebab akhirnya bila mana pihak kedua, golongan kedua ajak orang yang pertama tadi tu buat baik, ada tak golongan pertama tu berhenti tangkap ikan pada hari Sabtu? Tak. Resultnya tidak tidak berpihak kepada apa yang diseru walaupun semua orang menolak uh, dakwah yang dijalankan oleh pendakwah tu tadi tapi Allah tak pernah sekali-kali mengukur kemuliaan manusia dengan result yang dicapai tapi Allah ukur dengan apa Allah ukur dengan effort ha begitu sebab itulah saya selalu sebut kisah ni berulang-ulang kali kepada pendengar-pendengar saya. Saya akan sebut begini. Kalaulah Allah terlalu menginginkan keputusan ataupun result yang memberansangkan untuk dibentangkan depan Tuhan, maka kita akan nampak seolah-olah Allah itu tidak adil kepada Nabi Nuh alaihi salam. Setuju ke tak setuju? Kan? Nabi Nuh alaihi salam tempoh dakwahnya dia adik disebutkan dalam al-Quran 950 tahun tau. Bukan satu tempoh yang singkat ni. Satu tempoh yang sangat panjang. Logiknya 950 tahun kalau seorang berjaya diislamkan setiap tahun, kurang-kurang Nabi Nuh ada 950 orang follower dekat Twitter dia. Oh, tak adalah. Wow, ya. Sekurang-kurangnya begitu. Sekurang-kurangnya ada 950 follower dekat Insta, dekat Twitter, dekat Facebook Nabi Nuh AS. Tapi kita tak dapat tu pun ada sekalian. Bilangan itu yang menjadi pengikut kepada Nabi Nuh. Dalam riwayat mengatakan adik-adik cuma 60 je. 60 sahaja yang beriman kepada Nabi Nuh dikira daripada orang yang naik ke bahtera Nabi Nuh alaihi salam. 60 tu tak dinyatakan unit tau. Biasa kalau kita ikut kan 60 tu sebutlah 60 orang ke 60 apa tak sebut ni tak, tak sebut 60 apa. Disebut 60 saja. Kenapa? Sebab yang naik ke bahtera Nabi Nuh itu ada di sekalian bukan sekadar manusia je. Binatang-binatang pun turut sama naik ke bahtera Nabi Nuh. Kalau ikutkan dengan kapasiti besarnya bahtera Nabi Nuh sangat sedikit nak dibandingkan dengan dengan bilangan yang join tu. Besar bahtera dengan bilangan yang join sangat-sangat sedikit sangat-sangat sedikit. Jadi ada sekalian, jelas Allah memuliakan Nabi Nuh alaihi salam bukan sebab rizab Nabi Nuh. Tapi Allah muliakan Nabi Nuh disebabkan kesabaran 950 tahun berdakwah kepada kepada kaum. So itulah ada adik, adik sekalian kita akan nampak begitulah keadaan Allah memberikan jaminan kepada orang yang sentiasa nak berusaha. Sama juga perkara yang berlaku kepada Nabi Musa. Kan? Nabi Musa bila dilantik sebagai rasul dekat lembah tua dan surah kita akan baca cerita ni. Bila Nabi Musa dilantik sebagai Rasul apa tu perintah pertama Allah kepada Nabi Musa apa benda? Bila, bila dilantik sebagai Rasul Apa perintah pertama yang Allah berikan kepada Nabi Musa? Lepas ber, kali pertama dilantik sebagai Rasul Beda Belum Saja yang saya nak terik tadi Beda'ah Fir'aun tu Baling tongkat Baling tongkat? No Itu nombor satu dua. Itu nombor tiga Buka sleeper Buka sleeper dulu kan ah, fakhla na'laik kan Allah pesan dalam Allah sebut kepada Nabi Musa alaihi salam tetapi kalau ikutkan itu berlaku sebelum dilantik sebab ayat selepas tu baru dilantik wa nakhtartuka kalau ikutkan perintah pertama kepada Nabi Musa ala fastami' lima yuha fastami' minta Nabi Musa ni dengar apa yang Allah nak wahyukan kepada dia lepas Allah sebut wa nakhtartuka aku pilih kamu wahai Musa fastami' lima yuha maka itu perintah pertama dan sebab itu al-Quran yang diturunkan kepada Nabi dan sepatutnya perkara pertama yang kita kena buat pada quran pada hari ini adalah kita kena dengar tau. Kan? Fa idha qara'atal-Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu. Kan? Bila mandi dibacakan ayat Quran fastami', dengar. Wa ansitu dan diam. Bahkan para jin pun uh, disebutkan dalam surah Al-Jin, mereka itu fastami'u lahu. Macam mana ayat dia, uh, Lefthi. Uh, Inna sami'na Qur'anan 'ajaba. Kan? Inna sami'na Qur'anan 'ajaba. Kan banyak Quran ni Allah sebut tentang mendengar-mendengar. Dan Nabi Musa pun dia punya highlight dia bila dilantik sebagai rasul pun kena dengar, kena dengar. Okey, jadi kembali pada cerita tadi. So bila Allah memerintahkan Nabi Musa alaihi salam berjumpa dengan Firaun dan kita semua tahu konsekuensi pada dakwah itu bukannya Firaun masuk Islam pun. Ke ada? Firaun ada tak kata okay I follow you wahai Musa? Tak ada. Tak ada dia pula kata dia follow Nabi Musa alaihi salam. Dan depan mata Nabi Musa kita dia, apa Nabi Musa nampak bahawasanya Firaun tu dibinasakan depan mata dia. Jadi nak katanya keselamatan Nabi Musa pada waktu itu bukan sebab berjaya mengislamkan Firaun. Tapi keselamatan Allah berikan kepada Nabi Musa waktu melintas laut merah itu adalah kerana usaha dia yang membenarkan perintah Allah walaupun dia boleh bentangkan seribu satu alasan untuk tak pergi follow apa yang Allah perintahkan kepada dia. Just imagine adik-adik, Nabi Musa dah selamat dekat Madian selama 10 tahun tau. Sebelum sebelum dilantik sebagai rasul, 10 tahun Nabi Musa selamat dekat Madian. Sebab satu bukan selamat bukan sekadar selamat tau, dia, dia selamat satu. Yang kedua dapat kahwin, membina keluarga, dapat kerja dekat Madian. Itu antara nikmat Allah berikan kepada Nabi Musa di Madian. Lepas dah selamat 10 tahun sepatutnya ikutkan idea nak kembali ke semula kembali semula ke Mesir ni mungkin tak akan muncullah sebab apa? Sebab dia adalah orang yang melarikan diri daripada Mesir. Ini. Kan? Jadi bila Allah perintahkan kepada Nabi Musa idhab ila fir'auna innahu tagha, pergi jumpa Firaun sebab Firaun sudah melampaui batas, apa maksud dia? Seolah-olah isyaratnya Allah nak bagi tahu kau kena kembali semula ke Mesir. Nabi Musa boleh bagi alasan tau Aku dah selamat 10 tahun, tiba-tiba lepas dah 10 tahun aku selamat, kau minta aku datang semula ke Mesir. Ini cubaan bunuh diri. Betul tak? Sebab 10 tahun yang lepas orang cari Nabi Musa sebab terbunuh Kifti tu. Orang nak tangkap Nabi Musa. Jadi apa relevannya Allah perintahkan Nabi Musa pergi masuk tempat yang orang tengah cari Nabi Musa? dekat dinding ni contoh eh jangan faham literal pula eh dekat dinding-dinding kota Mesir dan istana Mesir ada most wanted person dan mukanya adalah Firaun apa eh? Musa alaihi salam masuk tu macam hulu tengkuk untuk disembelih tau adik-adik kan hulu tengkuk untuk disembelih Nabi Musa boleh bagi alasan ni tau bila Allah perintahkan Nabi Musa untuk pergi berdakwah kepada Firaun tapi ada Nabi Musa bagi alasan tak ada bila Allah perintahkan Sami'ana wa ata'na Itulah nilai hamba yang sangat mahal yang perlu kita install pada hari ini. Sami'na wa atta'na. Okay. Tapi salah tak kita ada perasaan takut bila kita nak membenarkan perintah Allah? Salah tak? Contoh kan Ustaz, uh, biasa kita dengar, eh, kita kena yakin dengan janji Allah. Allah akan muliakan kita. Oh ni banyaklah ni. Uh, Ustaz-ustaz nak nakit kita kata kita kena yakin dengan janji Allah. <laughs> kan dengan tangan begini tau tuan kan. <laughs> kan? Yakin dengan janji Allah Subhanahu Wa Taala, yakin angkat tangan macam ni tau keluar 30 hari masya-Allah. <laughs> kan nak katanya kita akan tengok bermacam-macam lah nak katanya. Kan kita pesan-pesan uh, tentang keyakinan. Tapi hakikatnya kita tak dapat nak tipu kan. Uh, Lufil Hadi pun selaku orang psikologi dia mungkin nak, kita tak boleh nak nafikan apa benda fitrah yang ada kat diri kita. Kadang-kadang takut tu adalah benda yang kita tak paksa pun dia datang. Kita nak cuba elak pun benda tu akan muncul juga dalam hati. Sedih, takut, gembira perasaan tu dia akan hadir juga. Sebab tu bila Nabi Musa ada perasaan rahbah, rahbah ni adalah takut kepada makhluk. Maka doa Nabi Musa pada waktu itu lepas diperintahkan oleh Allah untuk pergi jumpa dengan Firaun, doa apa? Rabbi syrah sadari sadri kan? Rabbi syurah li sadri. Kenapa dia pilih sadri? Kenapa tak sebut qalbi? Kenapa tak sebut fuadi? Kenapa tak sebut lubbi? Itu kan maksud hati juga. Kenapa minta lapang hati itu disebutkan perkataan sadri? Sebab Nabi Musa pada waktu itu ketakutannya hanya sekadar tahap di dada sahaja. Tidak sampai pergi kepada hati, tidak yang dikatakan sebagai qalbi ataupun fuad ataupun lubbi. Dia dekat surface saja takut tu. So Nabi Musa dia takut, takut juga pada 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 situasi tu nak jumpa dengan Fir'aun. Tapi takut Nabi Musa pada waktu itu semata-mata pada surface saja. Dia tidak letakkan takut pada makhluk tu dalam lubuk hati dia yang paling dalam. Sebab dalam lubuk hati yang paling dalam dia telah sparekan ketakutan yang mutlak hanya senyap pada Allah. Tak boleh ganti dengan benda lain. So ketakutan makhluk hanya dekat surface saja. So bila dekat surface sebab tu dia minta sadari hilangkan lapangkan dadaku sebab dada ni adalah the outer layer of our heart dada ni adalah lapisan yang paling luar pada hati kita Sebab tu minta lapangkan dadaku dengan sebutan sadari tidak kalbi tidak fuad faham tak so nak kata takut tu still boleh ada so jangan pula kita menafikan ketakutan tu is uh, is apa dia bergantung kepada how we manage that's uh, apa ketakutan Jangan buang Tak boleh singkir Betul tak Lutfi? Benda tu tak boleh nak singkir It's the matter of How we manage it Bukannya kita kena singkirkan Perasaan-perasaan tu We are normal human beings Kan? So kita kena raikan Dan kita kena manage That's the issue Okay. Come back to the story Of Ashabus Sabti Maksudnya Pendakwa-pendakwa ni Diajarkan oleh Allah SWT Jangan fokus kepada result Tujuan utamanya adalah wama alaina illal al balagul mubin. Kau sampaikan ketidak dengan jelas perkara yang aku nak minta kau sampaikan. Dan itu pun tugas Nabi. Dan ada adik, adik, perasan tak dalam surah Yasin kenapa Allah sebut tugas pada rasul dan pendakwah ni al balagh al mubin. Ada dua benda tau. Kalau kita nak perasan tugas pendakwah ni dia ada dua benda. Al balagh al mubin. Okey, al balagh maksud dia apa benda? Menyampaikan. Al mubin dengan jelas kan? Okay, baik. Ni untuk bekalan ada di semula termasuk diri saya. Dalam setiap penyampaian, make sure kita pegang dua konsep ni betul-betul. Al-Balal -betul. al, al mubin Yang saya boleh interaktifkan dia punya konsep Al-Balal al, al mubin ni, saya punchline-kan kepada dua I. Dalam setiap penyampaian dakwah kita pada hari ini, based on konsep ataupun falsafah Al-Balawul al Mubin, saya punchline kepada dua I Yang kita kena buat dalam setiap penyampaian Yang pertama dalam penyampaian Al-Balagh Kita kena utamakan nilai I yang pertama Interaktif Penyampaian Mesti I yang pertama Al-Balagh Interaktif Itu yang pertama I Yang kedua Jangan sekadar interaktif semata-mata Tapi dia kena ada al-mubin Falsafah mubin Dan apakah falsafah mubin? Iaitulah ayat yang kedua yang dipanggil sebagai ilmiah. Interaktif dan ilmiah. Hari ini ada orang terlalu ilmiah tapi tak interaktif. Ada pula yang terlalu interaktif tapi tak ilmiah. Jadi Allah suruh rasul-rasul yang telah diamanahkan dengan dengan tugas dakwah sampaikan dakwah bukan semata-mata ilmiah tapi kau kena fikir juga macam mana interaktifnya penyampaian itu. Kan apa dah? Ilmiah, interaktif, perlu dibalanskan kedua-dua perkara Dia tak boleh lebih salah satu. Kan tengah hangat sekarang ni kan isu minta dalil. Ha, kan, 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 kan. Bagi saya kan, adik-adik sekalian, isunya adalah pada cara kita menyampaikan. Kalau cara kita menyampaikan itu penuh keraguan, kita pun tak pandai untuk menang hati pendengar, tu yang orang jadi duk ragu. Mana dalil? Apa sana? Saya cakap terus terang lah ada sekalian eh. Uh, antara figure yang kita nampak orang boleh percaya telan bulat-bulat apa yang disampaikan uh, walaupun dia tak sebut mana sumber yang dia dirujuk pada waktu tu antaranya adalah Nu'man Ali Khan. Kalau korang pernah dengar lectures dia, berapa banyak nama ulama yang disebut dekat dalam lectures dia. Tapi kenapa orang dengar lectures dia semua telan je apa yang dia sebut. okey, ah, Oh, okay. oh. Mm. Dia macam berlaku anggukan universal tau. Hmm, ha. Hmm, gitu. Anggukan universal tu kan. Orang tak minta angguk tapi kita akan angguk juga. Ha begitu. Uh, itu yang digambarkanlah ada di sekalian ha, Yang dikatakan sebagai anggukan universal Tapi saya tidaklah mengatakan saya berpihak kepada yang tak bagi dalil Saya punya view adalah Benda ini boleh diatasi Dengan kita perkasakan dua I itu tadi Ada elemen ilmiah ya, Dan ada elemen Uh, interaktif. Kedua-dua perkara ini kena mendukung di antara satu sama lain. Okay, contoh, ada pula orang yang terlalu ilmiah. Contoh apa tahu ada sekali. Saya nampak dekat Malaysia ni ada je satu kuliah ataupun ceramah yang terlalu ilmiah tetapi akhirnya tak sampai kepada masyarakat. Balang tu tak ada. Mana? Buktinya, esok benda tu akan berlaku. Esok-esok. Khutbah Jumaat. Khutbah Jumaat kan, kebetulan banyak lelaki pada hari ni kan. Khutbah Jumaat adalah satu tempat yang paling ilmiah. Setuju? Ada dalil, ada Quran, ada hadis, ada fakta, ada data, complete set. Tapi kenapa akhirnya dalam khutbah Jumaat uh, Kau semua tak tidur kot. <laughs> Saya rasa kau tak tidur. Semua muka baik-baik belakang ni tak tidur tengah khutbah Jumaat ni, kan? Tapi kenapa akhirnya khutbah Jumaat kita akan saksikan ramai orang tunduk khusyuk dekat dalam masjid? Kenapa akhirnya semua tunduk? Bahkan tunduk tu berkali-kali, bukan sekali. Kan? Kalau sekali tu tandanya memang bukan uh, bukan tanda faham. Dia tu nak katanya sujud rebah, sujud ke bumi dah nak kata. Kan? Sebab tidur. Okey, bukan semudahnya tidurlah. Ha, sebab ada yang mungkin muslimat dua orang ni tak faham pun benda sujud meremah menyembah ke bumi tak faham kan. Sebab dia tak pernah pergi tengok macam mana lelaki berjuang di medan jihad khutbah Jumaat. Dia bukan berjuang nak faham mencatat nota tau. Dia berjuang untuk nak bagi mata ni tak katuk. Jangan tutup wahai mata kan. Dia nak katanya khutbah Jumaat tempat yang paling ilmiah. Tapi apa kekurangan dia? Interaktif. Kan? Sebab akhirnya khutbah Jumaat pada hari ini dia bukan medan untuk berkhutbah. Tapi khutbah Jumaat hari ini dia jadi medan untuk orang baca khutbah berkhutbah dan membaca khutbah adalah dua perkara yang berbeza. Jadi sebab kebetulan kita bincang pada golongan kedua tadi kan, pendakwah kan. Maka pendakwah kita semua insya Allah pendakwah. Maka kena fokus pada dua I. Dua I ni juga saya boleh letakkan lagi satu konsep yang lain. Kita boleh punchline -kan juga kepada dua S. Al-Balawul Mubin, dia ada falsafah kedua di samping dua I tadi tu. Dia ada juga dua S yang seterusnya. Iaitu dalam berdakwah ada dua S yang seterusnya yang dipanggil sebagai S yang pertama pada al-Balagh dia kena ada S santun, santun. Okay, S yang pertama santun. Dan uh, al-Mubin uh, S yang kedua adalah sahih, okay sahih, sahih dan santun. Ilmiah interaktif sahih dan santun. Okay, maksudnya dalam setiap penyampaian kita kita kena ada kesantunan. Ini sangat penting tu adik-adik. Mungkin adik semua yang akan ada yang terjun dalam medan masyarakat, banyak berkongsi pada masyarakat. Sangat penting ada elemen S yang pertama iaitu al-balagh santun. Sebab apa tahu? Saya punya pengalaman lah adik-adik sekalian bila kita bercakap dengan orang salah cara address orang pun akan memberi kesan orang tu akan dengar ke tidak apa yang kita nak cakap. Kalau kat depan tu ada datuk-datuk dan datin-datin yang tengah mendengar tapi tak sebut perkataan datuk-datuk datin-datin, percayalah ada setengah-setengah orang tu dia akan memilih untuk tak nak dengar apa-apa kita cakap hari tu. Semata-mata kita tidak ada kesantunan dan kita tak study background pendengar kita pada waktu itu. Sebab tu nak menyampaikan adik sekalian, sebab itulah Nabi pesan kat kita kan, khataban ala qadari uqulihim, kan? Kita bercakap dengan kadar akal manusia pada waktu itu. So nak tahu kadar akal manusia ni, kok mana pun kena lalu satu T ni, iaitu lah ta'aruf kita kena kenal kita punya madu'u kita. Kita kena kenal siapa pendengar-pendengar kita. Sebab tu lah kalau Lufil Hadi pernah pergi sekolah-sekolah kan untuk program kan, performing academy kan. kan? Kalau pergi ke sekolah-sekolah, pernah tak tanya dekat cikgu sekolah tu, boleh tak saya nak tahu macam mana uh, orang kata benda perangai-perangai, habit-habit pelajar-pelajar kat sekolah tu. Pernah tak tanya cikgu? Ya, macam ya, mana ya. Yang tu perkara wajib tu Start kena tanya Wajib dia, kan Kita uh. ambil uh, Siapa best student Dekat sekolah tu Siapa uh -huh. yang Worst tu bukan worst lah Kira yang paling-paling Nakal lah dalam sekolah tu Untuk kita tackle Waktu tengah top. Yes Sebab benda tu Is a very important data So samalah juga Korang join KTS ni Kebetulan Ida Ham Dia join ni tak sempat Nak study background Sebab tu saya kena Tak aruh dulu kan Nak kata oh rupanya Ida Ham dah habis study Lebih kurang macam tu nah, At least kita tahu Background serba sedikit untuk kita nak tahu kita nak touch cara macam mana kan tapi sebab semua ni rupa-rupa yang memang join usrah belaka kita boleh lah straight forward kan kan tapi kalau yang jenis ha ha tu kita kena tukar style lainlah kan mungkin kita kena buat style macam ustaz tidur kan kan <laughs> hangat sikit baru ni ustaz tidur eh ha, jangan tunjuk langit sudah hari ni so nak katanya begitulah gambarannya adik, -adik sekalian dia perlu tahu as yang pertama tu kes kesantunan dan kesahihan tu adalah perkara yang sangat penting Okay. Jangan terlalu, orang kata apa benda, terlalu santun, terlalu interaktif sampai mengabaikan konsep sahih tu. Sahih. Okay. So, setiap perkara yang kita nak sampaikan, kena kaji, kena baca, barulah apa yang kita sampaikan tu, kita ada keyakinan. So, kalau orang pertikai sekalipun, kita ada jawapan balas. Saya rujuk pada kitab sekian, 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 sekian maka ini adalah hujah daripada saya. Ni kalau main kita punya hujah sendiri pakai kepada sendiri bila orang petikai tu yang jadi kelangkabut kabut tu. Akhirnya kita bukan sekadar berbincang dari sudut ilmiah tapi kita akan berbincang dari sudut kau siapa nak tegur aku. Ah ha, gitu. Kau bukan pendakwa pun nak tegur aku. Ah ha, macam tu. Akhirnya kita akan berbincang seputar apa tahu? Peribadi-peribadi dan karakter. Tidak lagi ber, ber, berpijak kepada atas hujah ataupun ilmu. Dihilang benda tu. So sebab tu lah hari ni pendakwa Jangan seronok bila dibuai dengan populariti Ataupun kemahsyuran Benda tu lah yang akan menyebabkan kita Kan-kanan jadi macam Takpelah repeat benda sama pun Hujah sama pun Jadi macam tak, tak ada tanggungjawab belajar Saya pesan siap-siap pada adik semua Yang nak join ataupun nak terjun dalam bidang penyampaian Tolong peruntukkan sekurang-kurangnya 10 hari dalam sebulan Yang kurang kosong daripada jadual Peruntukkan paling kurang Sebulan 30 hari peruntukkan sekurang-kurangnya 10 hari dalam sebulan yang kau tak terima langsung sebarang jemputan. Ataupun korang kosongkan jadual korang untuk korang membaca. Saya sebenarnya pelik ada setengah-setengah pendakwah yang memang dia nak, dia nak penuhkan daripada hari pertama sampai hari 30 tu dia terima je jemputan. Mana celah masa dia study benda-benda baru? Kita jadi tertanya-tanya lah dekat situ. Kan? Dan memang ternyata saya tengok benda yang diulang-ulang saja Perkara yang sama saya disebutkan kepada masyarakat Akhirnya masyarakat tak terdedah pada benda-benda yang fresh Benda-benda yang baru So peruntukkan masa Sekurang-kurangnya tak kisahlah berapa hari yang bagi korang sematang Tapi kalau saya punya style Saya akan kosongkan 10 hari dalam sebulan Yang itu masih saya takkan disentuh dengan apa-apa jadual Itu masa untuk diri saya Dengan family saya, dengan buku saya Itu masa diri saya lah Saya akan membaca benda-benda baru So itu cara masing-masing lah. Ha, tapi idea-nya adalah kita nak menyampaikan sesuatu yang segar dan berkualiti kepada masyarakat. Okay? So begitulah kot, kisah Ashabu Sabti ni saya tak nak fokus pada cerita sebab cerita tu ada dia semua boleh faham dengan direct daripada ayat 163 sampai 166. So lebih sesi malam ni lebih kepada reflection. Macam mana kisah ni relevant to our uh, story today. Dari sudut tadi kan uh, Hadi ada sebut berkaitan dengan apa menormalisasikan perkara-perkara buruk kan boleh bayangkan tak ada di sekalian satu lagi lah uh, kalau kita perasan kan antara perkara yang selalu menyebabkan manusia jatuh jangan terkejut dalam Quran sentiasa Allah perlihatkan antaranya adalah kemewahan dan harta benda perasan tak antara faktor yang telah menyebabkan selalu manusia jatuh adalah faktor kemewahan dan harta benda dan ternyata golongan ashabus sabti ni ada di sekalian jatuh kerana apa tau sebab dia nampak hari-hari biasa Dia nak cari mata wang pencarian dengan menjadi nelayan tu Nak cari ikan tu Tak serancak dan tak semeriah seperti mana hari Sabtu Nama disebutkan dalam, dalam tafsir pun ada sekalian Pada hari Sabtu tu seolah-olah ikan tu kata tangkap laku, lah tangkap laku lah Tapi hari, hari Senin, sampai hari ke hari Jumaat Ikan suang-suang kuku macam tak timbul-timbul dekat permukaan tapi hari Sabtu masih itulah Allah hadirkan ujian pada waktu itu sebab itulah akhirnya Allah kata orang yang akhi, apa terlalu nakkan dunia ini Allah sebut dalam surah al-mulk mereka itu adalah fi ghurur illa fi qurur mereka itu tidak lain dan tidak bukan mereka adalah dalam keadaan yang tertipu tertipu semoga mudah-mudahan kita diselamatkan daripada menjadi orang yang tertipu dengan nikmat dunia yang Allah berikan kepada kita hari ini insya-Allah so fokus pada pengajaran tadi sekian itulah namanya tadabbur kita nak nampak outcome perbincangan kesemata-mata kisah tapi outcome pada perbincangan pada hari ini insyaallah. So ambillah I2 I2S uh, yang kita boleh buat pada hari ini insyaallah kan saya rasa yang tu memang seronoklah dikongsikan kepada masyarakat kan. Kan uh, sebab itulah antara asas pun yang kita kena kena kena, kena pegang pada hari ini dalam penyampaian insyaallah. So wallahalamisawa. Saya habis dah saya membentangkan refleksi pada kisah ashabus sabti. Persoalan, cadangan, pandangan silakan ada dessekalian. Ah uh, straight. Ya. Bagaimana dengan Uh, penggunaan istilah orang awam orang awam sebab, <coughs> sebab selalu diingkan or, orang awam tak boleh macam ni orang awam kena macam ni so kita nak tahu apa buat kita tahu bila bila kita sampaikan kita kita kena tahu bahawa orang awam tu yang duduk tu mungkin ada mungkin ada seorang pakar perubatan ada seorang profesor mungkin ada yang seorang yang alim so jadi uh -huh. macam mana kita nak nak me, mendefine orang awam jadi sebab sebab selalu orang kata orang awam ni tak boleh minta dalil. So orang awam ni orang awam ni. So kita nak tahu orang awam tu macam mana. <laughs> Bagi saya kembali kepada asas agama kita tu Islam ni adalah rahmatan lil alamin. Dia semua orang akan merasai keindahan Islam ni. So apa yang diajarkan oleh agama sepatutnya boleh difahami oleh semua golongan. Kadang-kadang yang menyebabkan kekeliruan itu adalah penyampaiannya Minta maaf saya sebutkan perkara ini adik sekalian. Mungkin korang akan nampak saya berpihak pada satu pihak. Tapi contoh eh, isu contoh dia kata tentang isu apa kulhuwa baru ni. Kalau dia semua follow kan, ada perbincangan mengenai tafsir kul, kulhuwa kan iaitu ada kalau kalau ikutkan asasnya dalam banyak kitab tafsir kita baca hari ni, huwa itu merujuk kepada Allah lah. Kulhuwa, huwa Hua itu merujuk kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tapi pun begitu kita dengar ada ceramah baru ni tanpa menyebut nama kau pun dah tahu siapa mengatakan huwa itu merujuk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insan kamil bercanggah dengan tafsiran muktabar punya tafsir ada di sekian bercanggah betul jadi tiba-tiba dakwaan daripada satu pihak yang mengatakan itu adalah Nabi Muhammad ataupun insan kamil dakwaan ni semata-mata ini dia kata apa orang-orang awam takkan dapat capai kefahaman sebegini apa bukan ke Quran itu diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad yang juga manusia dan Nabi Muhammad menyampaikan juga kepada manusia yang lain yang orang sepatutnya boleh absorb dan faham tanpa ada rasa keberatan. Bahkan Allah sendiri bersumpah banyak kali dalam surah Al-Qamar walaqad yassarnal qur'ana lidzikr fahal mimudzakir Demi sesungguhnya wa laqad tiga kali taukid Allah sebutkan dalam ayat tu bukan sekali. Wa laqad. Wau sumpah laqad itu adalah harf taukid, adatu taukid, penegasan. So Allah tegaskan tentang apa? Yassarnal Quran. Aku mudahkan Al-Quran ni lidzikir untuk manusia beringat. So celah mana yang kita katakan ada ruang untuk orang tertentu saja boleh faham? Orang oh, yang mendalami tasawuf saja boleh faham. Bagi saya tak tepatlah dengan rahmat yang Allah nak sampaikan daripada Al-Quran Al karim Jadi bagi saya, it's the matter of kita menapis dan kita mengkaji perkara yang betul-betul perlu disampaikan kepada masyarakat. Ada pun perkara-perkara yang mungkin melibatkan perbahasan dalam bidang dalam dalam kalangan akademisyen ataupun ahli-ahli akademik, bincang secara lumat dulu. kalau boleh capai satu keputusan yang kita boleh mudahkan masyarakat nak faham. Contoh eh, tak ada pun bukan kami nak claim ke tidak, tapi kalau kalau ada semua perasan, sebelum ni kita jarang dengar ada orang kupas tentang ilmu munasabah dalam al-Quran. Tahu tak munasabah? Ilmu keterkaitan di antara surah. Contoh surah Baqarah dengan Al Imran apa perkaitan dia? Kan surah Hud dengan surah Yusuf apa perkaitan dia? Kan? Kita jarang dengar. Lalu bila kami bawa kami cuba nak apa nak memfenomenakan memfenomenakan ni, maka kami cuba membiasakan masyarakat dengan ilmu munasabah. Rupa-rupanya di sana ada ilmu keterkaitan di antara surah. Maka kita kita promosikan, kita memfenomenakan perkara ini. Sama juga dengan istilah tafsir maudhu'i sebelum ni, orang tak biasa. Tapi Tadabbur Center mencadangkan adanya satu seminar namanya seminar tematik. Nampak tak? Orang tak biasa dengan term tafsir maudhu'i ni. Orang masuk Quran Sunnah tahulah tafsir maudhu'i pasal apa. Tapi masyarakat tak tahu tafsir maudhu'i ni. Maka kita menjenamakan semula adanya seminar tematik. Nampak tak? Estimator of penggunaan bahasa, penggunaan kalimah yang kita sampaikan kepada masyarakat. Tentang ilmu lugah dalam al-Quran. Orang-orang awam yang kita kata awam tu tadi, kadang-kadang dengar makrifah, nakirah. Apa dia tu? <laughs> Dia pening kepala dah. Ma'rifah nakirah, munasabah, ulum Quran. Dia istilah-istilah tu dia pening. Bagi saya, ilmu tu sangat penting untuk masyarakat faham. Tapi it's the matter of pengajar tu, dia mempermudahkan cara untuk orang nak faham. Dia tak mudahkan pengisian, tapi dia mudahkan penyampaian. Itu kemahiran yang korang kena belajar daripada pengalaman. Serius tak? Serius tak? korang kena belajar daripada pengalaman benda ni. Ada ketika kau orang sampai kan, kau orang kena tunggu orang bagi tahu, "Ustaz, tinggi sangatlah apa yang ustaz sampaikan." Bila kau dah dapat hikmah benda tu, kau belajar daripada situ. Ha, kau orang belajar daripada situ. Abang, tinggi sangatlah apa abang kongsi ni? Ha contoh, kau orang kat EU lagi kan? Tiba-tiba ha, ada anak usroh dekat kampus tu kongsi pasal benda ni, berbuih mulut dia. Ha, kalau dia kata tinggi sangat, kau orang adjust kat situ. Percayalah, kematangan akan datang dengan pengalaman. Kematangan akan datang dengan pengalaman saya dulu pernah kena tegur dalam kuliah tak sebut dating dengan datuk sebab tu saya sebut saya sebut tuan-tuan, perempuan kalau ikutkan tuan-tuan, perempuan tu dah, dah biasa dah, macam okey dah pukul rata untuk semua pihak tapi tak sebut dating dengan datuk je pun ha. tak apa, tak apa kita masuk aja je adjust apa yang kita boleh adjust no hal lah kan yang penting keterbukaan kita bagi saya dia bukan isu ilmu di isu penyampaian hadi cara kita memudahkan kefahaman kepada masyarakat. Subhanallah. So, ah uh, satu lagi. Sorry ya teman-teman. Ya, kenapa tak? dipilih? Kenapa dipilih ditukar jadi kera Ustaz? Kera. Okey, tadi tak jawab lagi kan? Okay, ya. Baik. Kenapa kera? Kenapa tak binatang lain kan? Kenapa tak buaya kan? ataupun ikan yang dia nak tangkap sangat tu kan? Jadi lah ikan sama kan? Okey baik. Satu sikap kera ni ada sekalian kalau kita perasan mereka ni adalah satu binatang yang tak cukup dengan satu. Binatang yang tak cukup dengan satu, itu dominan pada kera ataupun kepada monyet tu. Sebab tu, kalau kita pergi dekat zoo, kalau ada monyet yang terlepas dekat zoo tu kan, dia orang ni dia takkan serang dia takkan takkan nak takkan puas dengan satu makanan yang kita beri. Kita bagi sekali, dia akan tunggu untuk dapatkan makanan yang seterusnya. Dia adalah satu makhluk yang tak cukup dengan satu. Jadi bayangkan adik-adik, dalam satu minggu ada tujuh hari. 6 hari dibenarkan untuk nak menangkap ikan. Tapi kenapa satu hari bila Allah nak suruh stop, kenapa dia orang tak stop? Sebab dia orang adalah seperti kera yang tak pernah kenal erti puas dengan apa yang diberikan kepada mereka. Ikutkan 6 hari sudah mencukupi. Tapi kenapa satu hari itu juga yang dia nak pergi menangkap ikan? Nampak tak? So itu antara asas kenapa kera yang dipilih secara secara perbahasan kalau ikutkan secara apa? secara apa anatomi dan perangai kera tu iaitu tak pernah cukup dengan satu. So Allah menukarkan. Sebab itu kalau saya saya sebut dalam perbentangan saya, bila Allah sebut tentang azab ni, konsep azab adalah punishment fits the crime. Punishment fits the crime. So balasan akan sentiasa setimpal dengan apa jenayah yang dilakukan. So jelas jenayah ashab sabt ini adalah mereka ini tidak bersyukur dan tidak pernah merasakan cukup pada enam hari yang Allah bagi untuk menangkap ikan. Maka balasan kepada mereka adalah Allah menghadirkan satu bentuk yang seakan-akan sama dengan sikap yang mereka sedang lakukan pada waktu itu. Sebab itu, kalau saya nak jelaskan juga, ada tafsir mengatakan mereka itu bukan jadi kera betul pun. Bukan jadi kera fizikal yang kita faham pada hari ini. Ada di sana tafsir yang mengatakan mereka berkelakuan, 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 betul tak Berkelakuan seperti kera. Tidaklah jadi kera betul. walaupun ada tafsir yang agak kuat pendapatnya kata jadi kera betul, tapi ada di sana tafsir yang memberikan hin kepada kita tidak jadi kera betul tapi sekadar jadi yang berperlakuan seperti kera sahaja. Asasnya sama iaitu perangai itu perangai itu adalah seakan-akan seperti kara yang tak pernah cukup dengan apa yang mereka ada. Ha, situ asasnya hadis. hadith. Okay. Yang kita boleh belajar. Lah. Sebab kara ni signifikan dengan perangai begitu. kan? Kadang-kadang tak cukup dia curi satu, dia curi dua. Kan? Ha, cuba tengoklah kara pada hari ni. Sebab saya pernah tengok ada satu video. Memang orang tafsirkan pasal kera asal bersapi tu dengan dia lambat satu makanan tengok macam mana kera tu. Dia pun akan pergi ambil sekali. Dia akan pergi ambil dua kali, tiga kali, empat kali. Sebab tak cukup dengan satu. So, alam Gitu lah Jazakallah khair ustaz. Wa fiikum jazakallah khair. Okey, lagi tak nak tambah ke insight ke apa ke? sebelum kita close today ataupun Idham Adlina, Sabrina pun ada. Ahlan wa sahlan. Sabrina daripada mana? Kita first time jumpa ni. Sabrina uh, mendengar ataupun join daripada mana ni, Sabrina? Sabrina Jangan lupa unmute dulu sebelum berkata-kata ya. Oh ada di di sana ruangan chat. Sabrina daripada mana? Sudi tak berkongsi ataupun unmute suara? Oh daripada Johor. Okey. Daripada Johor. Okey, terima kasih Sudi join ya, pada malam ni. Okey, Sabrina sebelum ni dengan ustaz mana? Usrah dengan ustaz mana? Dengan ustaz mana? Ustaz mana? Ah ni Sabrina. Ustazah Noni, okey okey okey. Ada wassalam. Terima kasih ya Sabrina join pada malam ni. Okey baik. Ada lagi tak nak nak tambah tentang perbincangan kita pada hari ni. Ada yang tambah tak? Sebelum kita tutup. Idham, ada tak? tambah apa-apa. Uh, saya sikit Ustaz. Lutfil Hadi. Okey, uh, Hadi. Lutfil Hadi. Hmm. Uh, sebab saya pun uh biasa biasa dalam dalam dunia berkongsi dekat halayak ramai kira public speaking and then untuk sharing bagi talk dan lah semuanya hmm. tapi saya uh, betul lah pesan antara pesan-pesan ustaz yang yang sadu sangat kita terlepas pandang ada yang pertama sekali kita tak sedidik betul-betul siapa audiens kita sebab saya pernah kena dalam satu program tu Punya cakap, punya cakap punya cakap punya cakap ingatkan orang yang mendengar tu geng-geng usrah geng-geng dakwah sekali rupanya geng-geng yang ini ah kira yang background psikologi yang background uh, tak ada background agama lah kiranya so hmm. start daripada talk yang tu saya belajar something and then hari ni pula diperkuatkan lagi dengan uh, dua ai iaitu ilmiah dan juga interaktif sebab bagi penyampaian saya yang saya perasan For, at the first place Waktu mula-mula saya join Dia terlalu interaktif Tak ada sokongan Yang ilmiah So sekarang ni kita try Untuk blendkan lah Di antara kedua tu Jadi jazakallah Masih set Dia banyak tau oh, sebenarnya uh, uh, Kalau kita boleh gali lah Quran Kalau kita belajar konsep Tafsir tematik ni Ataupun tafsir maudu'i ni Hatta kalau kita nak ajak remaja untuk menjauhi zina, boleh sahaja kita ambil model Nabi Yusuf AS. Kalau kita kena cara penyampaian, step by step kita boleh nampak macam mana Nabi Yusuf itu akhirnya boleh mengelakkan godaan Imratul Aziz. Hmm. Ha, itu antara benda yang sangat luar biasa. Kalau saya kalau menyampaikan topik integriti kepada polis-polis kan, polis pun terkejut. Dalam banyak-banyak cerita, Ustaz Syami bawa cerita pasal apa tau dengan polis? Cerita pasal godaan kepada Nabi Yusuf AS. Tapi akhirnya dia puas hati Oh selama ni saya nampak sekadar godaan biasa je Tapi rupa-rupanya Allah punya rencana sampai ke tahap itu Ada satu plot twist yang luar biasa So isu integriti sangat ditekankan dalam kisah Nabi Yusuf SAW Sebab tu tak pelik kenapa dia berani minta jawatan tau Dan dia beritahu ini Hafizun Alim Ada sebab kat situ So semua berkait rapat Setiap story dalam surah Yusuf tu Dia sentiasa link each other bermula daripada tempoh dia matang balara asyuddah tu kan start daripada tu dia ada satu signifikan uh, Allah sedang membentuk karakter Nabi Yusuf ni at the highest peak of quality uh, so nak kata macam sampailah dia boleh kata yang dia tu hafizun alim hafizun alim itu kemuncak dia lah itu kemuncak dia tapi sebelum sampai kepada kemuncak nak kata dia itu hafizun alim ada di sana takwilul ahadith eh banyak dia punya step by step it's the matter of ada semua study daripada awal sampai habis konsepkan benda tu tawarkan kepada masyarakat. Uh, orang nak dengar benda tu. Ya yeah, sebenarnya dia orang tak suka bergelumang dengan kita tafsir banyak-banyak kat belakang ni. Dia orang nak tahu apa tawaran yang ustaz boleh cerita kat kami dalam masa tempoh satu jam dua jam. Dan uh, itu cara kita impress dia orang. Dan sebenarnya kita impress tu bukan sebab dia nak nak suruh kita impress uh, dia orang tu impress dengan kita. Tapi nak suruh dia orang tu impress dengan Quran. Itu je tujuan utamanya. Saya punya target tau, ada sekalian. Saya punya KPI lah. Sekarang nak kongsi sikit sebelum kita tutup. Saya punya target, sentiasa dalam setiap penyampaian Tadabu adalah, kalau tambah-tambah kalau program tu berterusan dengan beberapa siri, saya punya target adalah sekurang-kurangnya, ini antara KPI kejayaan saya menyampaikan lah. Saya akan setiap target begini. Sekurang-kurangnya akan ada satu orang peserta dalam kuliah tu bertanya, Ustaz, apa kitab tafsir yang baik untuk saya baca lepas ni? Ini KPI saya dalam penyampaian. Kalau selagi mana saya tak menyebabkan orang rasa eager nak tahu lebih dalam tentang Quran, bagi saya dia mungkin akan jadi one off session yang akan berakhir tercentu saja kuliah pada hari itu. Tapi was ada orang tanya, "Ustaz, ada tak kitab tasi yang saya boleh baca lepas ni?" Itu tandanya orang nak serius atau nak faham Quran. So, anda tak bawa untuk orang kagum kepada anda, tapi anda bawa orang kagum kepada pemilik kalam tu, iaitu Al-Quran. Orang nak rasa tahu lebih Al-Quran tu macam mana. So it's the matter of how we see something. Ada orang nampak soalan, itu adalah tanda serangan kepada pencerama. Tapi kadang-kadang soalan itu tanda orang mendengar apa yang kita sampaikan sebenarnya. Itu bagi saya cara kita melihat sesuatu lah. So Allah Okay, Ada lagi tak? Ustaz, uh, just a quick question. Aha. Sorry. Tadi uh, Ustaz sebut pasal integriti, pasal interaktif, dan juga pakai... Uh, dan kita nak kita nak rangkumkan dalam satu framework tentang kita lihat pada hari ini agamawan pada satu sisi dia dilihat sebagai satu yang kita namakan sampai sekarang yang netizen sebut sebagai penunggang agama. Uh -huh. So kita lihat ada beberapa ada apa satu side Ustaz, Ustaz agamawan kita lihat yang kita nampak sangat tak integriti yang lima takulu nama lataf alun. Lepas tu satu side lagi yang cuba nak nak nak, nak apa nak mengcover balik apa yang tu, untuk memberikan satu persepsi atau memberikan satu gambaran yang baik pada masyarakat. Ah uh -uh. tetapi itulah dengan netizen yang tidak faham dengan keadaan yang mereka tidak yang jenis baca head baca heading je, tak baca ni jadi menyebabkan istilah penunggang agama tu dia lama-lama dia akan menjadi satu kata orang uh -uh. bila ustaz ni buat salah sikit pakai kopi apa penunggang agama penganut agama tu bila minta dia ya, bila minta apa minta sumbangan ke apa ataupun uh -uh. satu benda yang yang nampak mungkin flag sikit Kita akan beri satu label Yang kata orang kita Memberi gambaran buruk pada agama ni hmm. Just a quick Okay Satu kita kena faham The damage has been done Itu adalah reality yang kita kena akui hari ni The damage has been done By some people in our Country today Benda tu dah berlaku Sebab Nabi sendiri meletakkan satu Wah, satu kualiti dalam dakwah yang sangat super Pada satu ketika dahulu Orang kagum kepada orang yang boleh bercerita Ataupun bercakap tentang agama Satu ketika dahulu Tambah-tambah bermula daripada mulut Nabi Muhammad sendiri Orang kagum dengan orang yang boleh bercakap tentang agama Tapi hari ini tak dapat inafikan kita Berada di akhir zaman Hadi Itu adalah perkara yang saya boleh katakan Asas kepada apa Kebimbangan Hadi bangkitkan tadi Ini tanda akhir zaman yang Nabi sebut Adanya golongan Al-Ruwaybidah dan memang kita sedang menuju kepada zaman Tuhan di. So kalau kata kita boleh nak mengelakkan perkara ini berlaku, tetapi but yet apa yang Nabi ramalkan, apa yang Nabi sebut itu pasti juga akan berlaku hadi. Penunggang agama itu memang akan ada di akhir zaman. Orang memakai topeng agama untuk nak dilihat baik, tapi sebenarnya sedang memusuhi agama Allah Subhanahu sedang meranapkan daripada dalam kita tak boleh lari pada kolongan itu. Cuma kita boleh minta pada Allah. Sebab itulah Ashabul Kafi ajar kita satu doa yang sangat penting untuk mendepani perkara sebegini. Iaitu at this moment, perkara yang kita betul-betul harapkan adalah Allah bagi dua benda. Pertama rahmat, yang kedua rasyad. Rahmat dan rasyad adalah kunci utama untuk kita nak sustain dalam dunia yang semua, bukan, bukan kata semua, sesetengah orang yang menyampaikan agama itu hanya memakai toping agama tapi tidak sebenar-benarnya berakhlak dengan agama. Okey. Sebetulnya so, itulah lima taqulu mala taf'adun itu adalah perkara yang kita sangat bimbangkan. Patu itulah kita kena pujilah juga ada pihak yang cuba nak cover balik damage tu tapi but yet damage tu akan still akan jadi terus membara dalam kalangan masyarakat. So pada hari ini pendakwah kena kerja keras lagi supaya akhirnya fitnah itu dipadamkan sedikit demi sedikit. Tetapi kita kena just admit Benda tu still akan ada We can't Just erase it Lepas dah ada damage tu Kereta Kalau dah pernah accident Walaupun kita dah Ketuk Bagi okay balik Walaupun dah tak nampak benda tu Tetapi dalam insurans kita Dah tercatat Kereta ni pernah accident Faham tak? Dan kesannya apa NCD Become zero ha, Kalau semua dah pernah ada kereta kan Mungkin faham istilah ni lah Kan Once kita dah pernah accident sekali NCD Pump So insurans kena bayar kena bayar 100% Adik. -adik insurans kereta. NCD dah tak ada. So nak katanya, there are some effect yang akan berlaku daripada damage yang pernah kita lakukan. The effect is still akan terus ada daripada hari ke hari. So begitulah kot komen saya Hadi kalau Hadi nak minta komen saya tak boleh nak bagi penyelesaian. Sebab so, penyelesaian tu pun saya pun buntu tau Hadi nak buat macam mana. Di saat kita cuba nak merawat At the same time, kerja penjatuhan pun berlaku dengan sangat cemerlang. bom, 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 bom. Kan? Kita nak merawat, kita nak pulihkan, pom penjatuhan pun berlaku dengan sangat luar biasa. So we can we can just tak boleh nak elak. tak boleh nak elak. Sebab memang kita menuju kepada akhir zaman dan plot itu sedang berlaku mengikut aturan yang Nabi dah pernah sebut kepada kita. So Allah Alam. Boleh ada Komen eh? sikit lah yang detailnya yang tepatnya Allah alam lah bagaimana okey kalau tak ada apa-apa dekat sekalian terima kasih kita dah laburkan 1 jam 20 lebih minit pada malam ini ini satu benda luar biasa lah malam jumaat kita bukan sembang pasal maraja rock mega atau malam-malam ni adik-adik kan bukan nak cerita pasal apa pasal badminton kan saya tengah follow badminton sekarang ni nak kena kecap balik dekat Indonesia punya tournament kan tapi tak tengok lah pun saya nak kecap result je sebab saya memang kaki memang Badminton ni dia bukan sekadar hobi Tapi Minatnya sangat mendalam lah saya Sebab tu setiap minggu paling kurang sekali tu wajib turun lah. Kalau tak turun tu dia rasa macam ada benda tak kena Satu minggu tu macam tu So nak kata insya Allah lah Kalau one day kita dapat set up satu usrah badminton ke Okay kat kan Kita main badminton ya? Tak apa saya main biasa-biasa je tadi Insya so. Ya, kalau sekadar smash tu Okeylah kita boleh angkat lagi lah insyaAllah eh. <laughs> okay, okay. So Allah Alam terima kasih semua atas kesudian join pada malam ini Saya mohon maaf atas segala ketelajuran bicara ataupun kesilapan dalam penyampaian Fokus saya malam ni adalah bukan sekadar nak berkongsi kisah Sebab kisah semua korang dah tahu dan boleh dapat daripada perbacaan Tapi dia lebih kepada refleksi dan tadabbur, insyaAllah So Allah Alam salat jumpa lagi semua di masa yang akan datang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita tangguh dengan baca tasbih kafarah wa asri. al asri. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta Bismillahirrahmanirrahim wal asli innal insana lafii Ustaz, terima kasih. Jazakallah khair. Moga diberkati, dirahmati, dipermudahkan urusan, dipermudahkan rezeki, diberi, diberi, diberi keluangan dan juga kesempatan masa untuk berkongsi lagi insyaAllah. Jazakallah khair. Hadi memang, memang, memang hafaz skrip tu eh. Luar biasa panjangnya tadi <laughs> Terima kasih tu ma. Insyaallah terima kasih banyak banyak. Mudah mudahan Allah mengembalikan doa yang baik itu kepada kita semua. Kaseh okay, alaikum. Kaseh assalamualaikum. Salam jumpa lagi semua. Jazakallah. Salam. Assalamualaikum. Salam.